kita bersempatan meninjau keadaan sekitar daerah Hulu Selangor dan telah pun pergi 8 lokasi dalam masa 4 jam. Okay, kita pun telah diberikan taklimat ringkas oleh Majlis Perbandaran Hulu Selangor berkaitan dengan keadaan semasa serta keperluan untuk menambah baik infrastruktur di sekitarnya. Antara itu, Jalan Abdul Hamid. Ketiga, Kampung Asam Kumbang. Ini bukan Asam Kumbang Taiping. Asam Kumbang Kuala Kubu Baru. Dan program Rumah Madani Rakyat di Kampung Air Panas. Pada hari ini, KPKT dengan sukacitanya di mana akan kita membawa sentuhan kasih KPKT kepada penduduk di Hulu Selangor dengan menyuluhkan, peruntukan sebanyak dengan sukacita diumumkan satu jumlah yang sangat besar iaitu berjumlah 5.21 juta ringgit untuk membaik pulih, menaik taraf, mengindahkan kawasan terbabit bagi mempertingkatkan kepada penduduk di kawasan ini. Sukacita saya mengumumkan 13 buah projek yang akan dilaksanakan oleh Majlis Perbandaran Hulu Selangor dan juga Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK. Yang pertama, sebanyak 4.16 juta akan disalurkan melalui Majlis Perbandaran Hulu Selangor. Seperti berikut. Yang pertama, cadangan membaik pulih dan menaik taraf 10 unit gerai Majlis Perbandaran Hulu Selangor di Jalan Abdul Hamid berhadapan dengan pejabat pos sebanyak RM1 juta. Kedua, cadangan membaik pulih dan menaik taraf Pasar Awam Rasa di Hulu Selangor RM1 juta. Ketiga, menaik taraf Dewan Utama Datuk Abdul Hamid RM1 juta. Keempat, cadangan membaiki dan menaik taraf Tandas Astaka Taman Tasik Millennium Tandas Bertaraf BMW RM100,000. Cadangan menaik taraf Tandas Padang B taraf tandas di Taman Awam Jejarung Bukit Beruntung RM100,000. Naik taraf Tandas Awam Medan Sereda Batang Kari RM100,000. Naik taraf Tandas Awam Pasar Batang Kari RM100,000. Naik taraf sistem peparitan dan kolam dan takung kolam takungan Jalan Bunga Cempaka RM160,000. Naik taraf Tandas Awam Pejabat Utama Majlis Perbandaran Hulu Selangor dari Tandas Awam Bertaraf BMW menjadi Tandas Bertaraf Pintar Smart Toilet sebanyak RM500,000. Dia ini tandas bertaraf 6 bintang. Bukan 5 bintang, 6 bintang. Dan bakal dicalonkan sebagai tandas of the year. Dan kita tunggu hasil kerja daripada YDP. Okay. Yang kesembilan, kita menurap semula jalan-jalan di Kampung Baru Bukit Candan RM200,000. Kerja naik taraf pagar di sekeliling gelanggang bola keranjang di Kampung RM42. Kerja-kerja menurap semula jalan yang sedia ada serta naik taraf longkang di Kampung Baru Kuala Kubu Baru RM200,000. Kerja naik taraf gelanggang pelbagai guna di Kampung Baru tambahan Kampung Station Ulu Yam Lama RM200,000. Okay. Hari ini kita juga mengadakan majlis perasmian bomba sukarelawan. Jalan Padang Tembak sebanyak RM10,000 telah saya salurkan kepada Persatuan Bomba Sukarela PBS bagi meningkatkan kecekapan pasukan PBS KPKT. Kita akan sentiasa committed memperjuangkan hal-hal berkaitan dengan kebombaan dan penyelamatan serta keselamatan rakyat. Saya juga berpeluang dengan semangat penuh muhibah dan perpaduan dalam kepelbagaian. Pagi ini, saya telah pun melawat Kuih Sri Siti Winayaga yang bersejarah dan telah pun ditubuhkan sejak tahun 1960-an. Sukacita dimaklumkan peruntukan RM127,000 telah pun diberikan kepada Pertubuhan Berhala Sri Siti Winayaga bagi kerja membaik bangunan keagamaan sedia ada. Di samping itu, saya juga telah pun melawat
Persatuan Penganut Dewa Siang Kong ataupun Dewi Lima. Okay, untuk membaiki keadaan rumah ibadat yang lama dan uzur. Dan saya telah pun salurkan RM250,000. Peruntukan ini kesemuanya kepada rumah ibadat bukan Islam adalah sebahagian daripada 50 juta bantuan kewangan yang disalurkan oleh Kerajaan Perpaduan kepada organisasi rumah ibadat bukan Islam di seluruh negara. Tidak kira sama ada agama Hindu, Buddha, Kristian, Katolik, Sikh ataupun Tao. Selain itu, saya juga meninjau program Rumah Madani Rakyat di Kampung Air Panas Selangor, okay, dan telah pun siap sepenuhnya dan diberikan kepada penduduk iaitu Puan Fung Pau Ling, okay, di mana rumah tersebut telah pun hampir runtuh tahun lepas apabila saya melawat. Hari ini, Alhamdulillah, rumah tersebut telah siap sepenuhnya dan mereka mendapat rumah percuma. Okay, untuk makluman semua, KPKT telah menghadiahkan 22 buah rumah kita berharga lebih kurang RM70,000. Okay, telah diberikan secara percuma kepada penduduk, okay, yang memerlukan bantuan, khususnya keluarga-keluarga yang kurang bernasib baik. Melalui Jabatan Kerajaan Tempatan, terus bekerjasama dengan pihak berkuasa tempatan di seluruh Malaysia, kementerian kami telah pun membaik pulih 4,289 buah rumah yang telah pun bombongnya bucur, rosak, macam-macam. Kita dah baik pulih 4,289. Selain daripada itu, kita juga bina 22 buah rumah baru dihadiahkan 100% percuma kepada penduduk. Ini menunjukkan betapa committed serta prihatin Kerajaan Madani untuk membela nasib rakyat tanpa mengira kaum mahupun agama. Inilah kerajaan untuk semua. This is the government for all. Okay? Sukacita saya mengingatkan peruntukan hari ini sebanyak 5.21 juta yang telah pun saya umumkan tadi, bajet untuk PBT yang perform. Kita akan terus salurkan peruntukan malahan lebih lagi. Sebagai contoh, YDP yang cemerlang, katakan saudara Hasri, okay, dia tahun ni dapat perform, tahun depan tambah lagi. Tahun ni tak dapat perform, tahun depan siap dia. Bukan projek siap, tapi SU, YDP, semua ahli majlis siap juga. Faham. Yang faham. Akhir kalam saya mengucapkan ribuan terima kasih, okay, dan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua yang hadir, khususnya kepada Urus Setia yang telah pun berhempas pulas untuk menjayakan lawatan siri, lawatan sentuhan kasih KPKT. Okay? Kita pilih Kuala Kubu Baru bukan kerana ada pilihan raya kecil. Kita pilih Kuala Kubu Baru kerana Kuala Kubu Baru KKB memang tempat yang amat bertuah sekali. Saya anggap feng shui Thailand pun saya akan kawal juga. Okay? So jangan terlalu sensitif, tapi bagaimanapun, okay, bagaimanapun, Sabtu depan adalah hari penamaan calon. Okay, Kuala Kubu Baru, sebagai rakyat Malaysia yang cintakan negara, saya suruh dan mengesa semua penduduk warga Kubu Baru yang saya kasihi balik kampung menziarahi keluarga dan undi. Undi parti yang baik. Parti yang penuh prihatin. Okay, yang penuh progresif. Okay, fahamlah.